TV, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera WhatsApp everybody. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, kepada anda semua hari ini subjek yang kita nak belajar adalah pengajian keusahawanan. Jadi kepada semua pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini anda cukup beruntung kerana cikgu yang akan uh, mengajar anda ataupun berkongsi macam mana teknik-teknik nak dapat A+. Ha, beliau cukup berpengalaman mengajar di sekolah teknik. Dia sepatutnya segala SO seperti uh, mencuci tangan sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter dan kita tahu sekarang kan tengah total lockdown jadi kalau boleh kita duduk je rumah diam-diam okey uh, kalau tak ada tujuan nak keluar tu tidak perlulah keluar okey macam tadi saya ada katakan seorang guru yang akan berkongsi macam mana kita nak dapat A plus yang cukup berpengalaman dan siapakah beliau ini jom kita tengok profil guru hari ini let's go berbakti. <laughs> Itu moto cikgu ini. Dan siapakah beliau ini? Kita depan sabar atau cikgu sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Akmal. Sihat cikgu. Alhamdulillah dari Kuantan pagi tadi. Iya cikgu. Aa, alhamdulillah Masa, mas sampai sini baru hujan. Ah, dapat. Ini eh? menandakan yang mana hari ini saya senang buat kerja. <laughs> Sebab cikgu ia cukup, cukup ya cukup-cukup sporty cikgu, ya, ya. saya baca tertanya-tanya lah kan bagi subjek pengajian keusahawanan ni, ya. murid-murid nanti bila dah habis SPM nanti dia orang akan jadi apa sebenarnya cikgu? Adakah dia orang akan jadi businessman ke atau macam mana ni cikgu? okey ya. Uh -huh. Untuk subjek uh, pengajian keusahawanan ya seperti yep. yang uh, semua sedia maklum ya kita ada ditawarkan di 8 buah sekolah teknik saja. Okay. Jadi uh, hasrat kita untuk menjadikan pelajar-pelajar itu seorang usahawan oh. ya berbeza ya usahawan dengan peniaga. Jadi Betul. fokus kita uh -huh. kita nak mereka ni jadi seorang usahawan ya orang uh -huh. yang memulakan sesuatu sesuatu ha. uh, perniagaan. Okey, orangkan protokol kesihatan jadi disebabkan itu, cikgu saya nak minta kita datang okay. ke sini cikgu untuk kita melakukan sanitasi, boleh? boleh, boleh Alright, let's go. Ah, uh, silakan cikgu. Okay. Gunakan hand sanitizer terlebih dahulu okay. dan diikuti dengan saya pula. Okey. Okay. Okay. Alright, ah uh, kita cuci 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 ingat ah uh, kita seharusnya uh, akan menjaga diri juga cikgu kan? Yeah. Okey, baik. Tadi macam cikgu Sabaria, uh, ah yeah. dia ada yeah. mengatakan Uh, apa pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini uh, mereka insya-Allah akan menjadi seorang usahawan lah mm -hmm. kan pemilik kan. syarikat dan sebagainya yeah. kan yeah. tapi saya nak tahu apa saya nak tahu juga pelajar-pelajar ini subjek ini sebenarnya senang ke nak skor ataupun aduh menyesal pula sebab susah mm. <laughs> ah. nak tahu senang ke susah ke jom kita tengok pandangan pelajar mengenai subjek ini let's go Assalamualaikum, nama saya Santa Kamila dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Saya menyukai bab pembentukan keperbadan usahawan kerana saya dapat mengetahui keperbadan yang baik untuk menjadi seorang usahawan. Hal ini kerana untuk menjadi usahawan pula mempunyai beberapa kemahiran dan pandai untuk menempuh segala ansam yang akan datang. Saya berharap agar apa yang dipelajari ini dapat membantu saya satu hari nanti dalam bidang keusahawanan. Assalamualaikum, nama saya Mimi Antasya Najwa dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Dari bab ini, saya dapat mengetahui kemahiran yang digunakan untuk mengatasi kelemahan serta dapat menguruskan kewangan dengan baik. Saya berharap agar soalan yang bincangkan keluar dalam soalan SPM tahun 2021 dan semoga calon SPM 2021 mendapat keputusan cemerlang dalam sajak pengajian keusahawanan. Ha, itu dia pandangan pelajar. Rata-ratanya semua nampak ceria ya. Ha, yang mana mereka mengambil subjek ini cikgu kan. Siapa kata stres-stres belajar subjek ini tak ada. Kalau cikgu yang mengajar tu orang kata sangat mudah Simbol. kan. Ha, cikgu pun happy pelajar-pelajar pun ya, mesti happy. Ya. Dan sekarang ini kita nak perkenalkan siapa pula pelajar-pelajar akan bersama dengan kita dalam sekolah pilihan hari ini. Ini dia daripada sekolah menengah teknik Kuantan cikgu ya. Ha? ha, ya saya. Ha, Assalamualaikum. Apa khabar? Ah, ramai cikgu kita ada ramai ha? kita ada ramai. Kita ada satu ruang kosong. Kita ada satu ruang kosong. Mana dia pergi cikgu? Ada ah, ada tu. Ah. Okey, kita nak perkenalkan yang ini. Siapa ni? Atira, Atira? betul ke Atira? Haah. Betul. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh -huh. Nama saya Atira Batrisha binti Amirah dari saya sekolah menengah Teknik Pontian. Alright. Awak cita-cita nak jadi apa ni Atira? usahawan. Oh usahawan. Okay. Usahawan apa tu? Ha, ah, ah, tak apa kejap kita akan tanya mereka. Okey. Seterusnya siapa tu kita ada uh, Hana. Uh, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Hana Azwani binti Junaidi dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, cantik dan seterusnya kita ada siapa ya? Ah uh, ni apa? Acap eh nama dia. Betul ke cikgu? Uh, Ashraf. Betul betul. Ah okey okay, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Nama saya Ahmad Noor Asyraf dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, dan seterusnya uh, Syarifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Syarifah Aida binti Muhammad Syarif dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, dan yang terakhir siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dato' Zaini daripada SM Teknik Kuantan. Okey, baiklah ini pelajar-pelajar uh, cikgu yang akan bersama dengan ah, kita selama satu jam ini. Jadi kepada anda semua kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan sesi pembelajaran kita bagi subjek pengajian keusahawanan. Selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Alright, masih lagi mengasi garuk tu success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri Cik ni. Okey cikgu. Ah, Jadi ya. saya rasa semua dah tak sabar cikgu Bukankan. macam mana kita nak tackle bagi subjek ini. Ya. Jadi tanpa membuang masa lagi Bismillahirrahmanirrahim. Cikgu, silakan. Okey, terima kasih Akmal ya. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan uh, selamat sejahtera. Jadi uh, hari ini saya akan uh, membentangkan ya akan eh uh, berita tentang uh, bab 3 ya bab 3 ya. tingkatan 4 iaitu pembentukan kepribadian usahawan. Okey bab ni dia nak mengajar kita menjadi bos. Bos oh. yang bagus. Nak, nah, jadi, ya. nak jadi bos. Nak jadi bos. Tu saya kata Akmah tadi nak jadi usahawan kan so ya. Akmah boleh belajar tajuk ni ya. Okay. Jadi uh, dalam tajuk ini saya akan cuba cover tiga subtopik hmm. yang utama iaitu pembangunan diri usahawan, kemahiran asas keusahawanan dan juga asas pengurusan. Keusahawanan. Jadi sebagai bos kita kena tahu benda-benda ini ya untuk okay. menjadi bos yang terbaiklah. Ya. Yep. Okey. So saya pergi kepada sub topik mm. yang pertama mm -hmm. iaitu pembangunan diri usahawan ya. Okay. Untuk kita membangunkan diri uh, usahawan tu mm -hmm. kita kena melalui tiga proses ni. Antaranya. Tak boleh sikit. Ha. Ah. Ha jadi kita lalui dulu yang pertama ya kita mempunyai atau kita tetapkan misi, uh, visi misi dan objektif company kita. Mm -hmm. Ha ya. Yang kedua kita kena menilai diri. Okay. Ini ya, menilai diri ni saya rasa bukan usahawan saja. Mm -hmm. Ya, di mana-mana organisasi uh, setiap individu pun dia mesti akan menilai diri untuk menjadi yang lebih baik ya. Mm -hmm. Ya tu kita akan gunakan kerangka SWOT kita panggil ya ataupun mm -hmm. TOWS. Ha. Nanti saya ajar kamulah ya? macam okay. mana apa yang dimasukkan dengan SWOT. Dan yang terakhir sekali ini adalah tajuk baru dalam KSM yang baru untuk subjek ni mewujudkan uh -huh. strategi pembangunan diri ya. Okey, jadi kita boleh pergi satu persatu eh. Ya. Boleh cikgu. Okey, cik. jadi kita pergi langkah yang pertama menetapkan visi, misi dan objektif. Okey, benda ni kita kena tetapkan dari atas turun ke bawah. Ke bawah. Okey, apa itu visi? Okey, visi adalah unsur utama dalam perancangan strategi ya. Apa hala tuju perniagaan kita untuk lebih dari lima tahun. Mm uh -huh. ha, ya? Jadi dia sangat besar. Ya? Mungkin kita nak capai jualan 20 juta dalam 5 tahun ke atas. Ha itu hmm. kita punya VC. Okey, bila kita dah tetapkan VC, kita akan turun ke bawah untuk membentuk VC pada ahli-ahli kita di bawah. Okey. Ha ya. Jadi a uh, VC adalah ciri-ciri unik kewujudan perniagaan tu. Mungkin uh, seseorang buat uh, apa perniagaan itu membuat uh, produk kosmetik, tapi apa unitnya kosmetik dia? Hmm. Ha ya, tanpa bahan apa bahan-bahan apa apa kita pakai chemical chemical ah yes ya so apa kewujudan di situ dia tentukan ya dan akhir sekali kita akan menentukan objektif ya okey sebelum tu vc tadi kita kurang daripada 5 tahun dan akhir sekali kita akan tentukan objektif company tu okey objektif adalah sesuatu yang ingin kita capai dalam tempoh kurang daripada lima tahun 3 hingga 5 tahun mm -hmm. ha ya tempoh masa dia okey macam mana nak tentukan objektif ha, bukan kita saja-saja ya jadi kita kena uh, membentuk objektif yang smart ha, dalam bahasa inggeris kita panggil smart okey mm -hmm. apa itu smart okey specific contoh ya apa objektif seorang usahawan mm -hmm. amara siapa nak kaya cikgu? Yes, ih eh, baguslah Akmal. Betul tak student saya kat rumah. <laughs> saya bagi tahu student saya, usahawan ni dia nak untung, bukan awak fikir duit yeah. saja. Ya yeah, ha, cikgu. So spesifik ha. tak tu? Saya Specific. nak untung. Tapi cikgu, biarlah ianya daripada yang halal. Yes. Yeah. Dalam uh, bab dua itu Akmal, ha. keusahawanan uh -huh. uh, se apa uh, konsep keusahawanan menurut Islam. Ah. Ha, saya ajar di bab dua. ya, bagus oh, okay. Akmal. Okey, so spesifik, amal dia tetapkan uh -huh. Akmal nak uh, duit untung okey yeah. measurable betul tak saya sebut akmal apa dia cikgu measurable lah ibaca eh, oh, oh, oh yeah. kan? okey measurable <laughs> maksudnya ni uh, boleh diukur okey yeah. akmal nak untung berapa akmal nak untung ah uh, kau boleh more daripada 100% cikgu yes okey contohlah saya letak akmal nak untung 1 juta Wah, oh. kan okay. so ada angka tak situ boleh ukur tak boleh cikgu ha so akmal nak untung 1 juta betul mm -hmm. kan? okey kemudian attainable ni mm -hmm. apa maksud dia akmal apa ni cikgu? Oh, attainable. boleh capai betul? Ah oh, boleh cikgu. Yes. Uh -huh. Maknanya boleh tak aku capai 1 juta tu. Boleh kalau kita ada strategi yes. yang betul. Yes. Good Akmal ya. Mm -hmm. Dan yang keempat ada realistik maknanya real. Memang orang pernah capai 1 juta. juta. Ha, lebih dan pun ada cikgu. Ya, lebih pun ada. Maknanya benda tu bukanlah angan-angan kosong. kosong. Memang orang pernah capai so kita pun akan capai benda tu. Ya cikgu, dan saya rasa saya nak buat bisnes ni lah cikgu. Bisnes apa dia? Saya nak jual bengkong. Bengkong. Okey. Uh, dia bukan jual awak kena mengusahakan oh, bengkok okay, itu okay. <laughs> okay, dan yang lain sekali kena ada time frame ah yeah. nah, ya baru dia jadi smart Okay, time frame itu tempoh masa Betul. jadi akmal kena tetapkan dalam berapa tempoh masa akmal nak dapat satu juta tu insyaallah dua ke tiga tahun lah yes go. good so jadi hmm. tak objektif yang smart, smart ha, maknanya go. kita kena tetapkan satu objektif yang smart baru kita boleh Uh, ya, yeah? uh, yeah. me, me, menjaga organisasi kita. Yeah. Okay, Baik. so itu langkah yang pertama uh -huh. dalam kita menilai. Okay, langkah yang kedua kita kena menilai diri. Uh -huh. Kan kita tak uh, apa? Kita tak syok sendiri. Ya, ha, yeah? okay. Uh -huh. Kaedah yang paling berkesan untuk menilai dan melakukan muhasabah diri uh -huh. ialah dengan melakukan analisis SWOT. Ini kita panggil tertingkap SWOT. Oh ah, eh? okay. Tingkat SWOT. Okay, Jadi uh, dalam tetingkap SWOT tu SWOT tu dalam bahasa Inggeris. S adalah uh, strength. Mm -hmm. W adalah weakness. Okay. O adalah opportunities dan uh, T adalah threats, ancaman. Oh. Ya. Yeah? Jadi tetingkap ni tak boleh ubah ya. Eh? Jangan ubah. Ya. Yeah? Okay. Bila tengok tetingkap ni, apa itu dalaman dan luaran? Okey. Di atas adalah dalaman bermaksud kekuatan dan kelemahan ini adalah dalaman diri usahawan. Luaran ya, peluang dan ancamannya adalah persekitaran yang sama ada dia membantu ataupun dia akan menghalang untuk kita ke ke depan. Ya. Apa pula maksud positif dan negatif? Ha, apa dia okay. tu cikgu? Positif tu kalaulah uh, ke, dalaman kekuatan uh -huh. bermaksudnya Akmal ada uh, kekuatan dalaman yang positif yang oh. boleh bantu untuk uh, ke depan. Oh. Ah samalah dengan peluang. Peluang yeah. ni sesuatu persekitaran luaran yang po positif, po positif ya. Manakala negatif ni adalah kelemahan mm -hmm. dan juga ancaman ya. Dalaman kita yang negatif, yang tak bagus ni. Mm -hmm. Ya semua orang tak perfect. Kita ada ke kelemahan. kekurangan, kelemahan kita ya. Jadi ancaman manakala ancaman adalah persekitaran luaran mm -hmm. yang akan menghalang kita. Tapi kita boleh atasi dia. Ya. Ha boleh akmal ya? Boleh sekejap. Ha, nanti nak soal ni ha. ruang satu kosong tu tak Akmal lah. So itu SWOT ya. SWOT ni ya. Kita hmm. tak boleh ubah. Okey so kita pergi kepada uh, yang ketiga iaitu ha membentuk strategi pembangunan diri. Hmm. Okey, tadi kita dah uh, tadi kita dah buat analisis, kita tak boleh biar dia macam tu saja. Hmm. Kalau tak kita tengok je kan. Jadi yep. kita kena bentuk untuk kita lagi ke depan. Jadi okay. kita ada empat strategi ya. Strategi yang pertama kekuatan Uh, menggunakan kekuatan untuk merebut peluang. Jadi ingat tadi tertingkap tu? Ya. Yep. Uh, so kita gabung dia ya. Oh. Jadi uh, ijazah kekuatan, ijazah sarjana muda pengurusan perniagaan. Mm -hmm. Kemudian uh, peluang dia ada mm. agensi kerajaan membantu ah uh, pemasaran. Jadi bila ada ijazah dia buka perniagaan, dia ada mm. peluang untuk uh, dibantu oleh eh agensi. Itu strategi yang pertama ya. Okey. Okey, strategi yang kedua. Strategi KA. Ah KA okay, apa tadi? Uh, kekuatan kekuatan eh adalah ancaman. ancaman. So, Usahawan menggunakan kekuatan untuk mengatasi. Ancaman. Kita tak boleh elak tau Betul. ancaman tapi kita kena atasi. Jadi kita tengok kotak mana? Okey, dia ada pengalaman 10 tahun uh -huh. persaingan. Boleh tak? Boleh, cikgu. Ha, aku malah beberapa tahun dah mengacara. Oh, <laughs> alhamdulillah. Baru, baru lagi cikgu, baru, baru. sebulan, sebulan lagi, lagi first time kan. Jadi <laughs> Tak Akmal rasa boleh tak fight saya? Oh, tak boleh. Eh, saya boleh fight Ay Akmal. Oh tak boleh. Saya boleh fight Ay Akmal. Boleh cikgu. Tak boleh saya masih baru. Oh, kan okay. ya. Nah, itu masuk dia ya. Dan yang ketiga strategi LP ya. Usahawan mengatasi kelemahan yeah. dengan merebut peluang yang ada. Jadi kota L tadi dia tak ada kemahiran tapi hmm. ada peluang daripada agensi luar. Okay. Contoh tak ada modal kan Akmal? Uh ha. -huh. Apa peluang yang amal nampak? Apa peluang yang saya nampak cikgu ha. eh? Saya rasa kalau zaman sekarang, dekat social media lah cikgu kot, minta Haa. bantuan, saya rasa lah. Ah, yes, satu Haa. itu. Kedua, kalau tak ada duit, kita pergilah buat pinjaman. Oh, ke okay. agensi, ke mana-mana bank. ya. Dan yeah. yang last sekali iaitu strategi uh, kelemahan, uh, strategi LA, di mana uh -huh. usahawan mengatasi kelemahan uh -huh. dengan peluang yang ada untuk dia lawan dia punya ancaman. Ha okay. so saya tak cukup modal uh -huh. tapi bank ada uh -huh. kemudian bila harga bahan mentah ataupun uh. persaingan tu yeah. uh, uh. apa persaingan uh, sengit saya boleh uh, lawan dia okay. uh, semua ni boleh kita atasi ya Ini antara strategi-strategi uh. ni cikgu lah yeah, kan Ya ini empat strategi yang memang uh, uh, kita apa kalau dalam SPM pun selalunya pelajar akan suka tajuk ni. Okey. Ha, cuma kadang-kadang ha. kesilapan pelajar dia gabungan tak kena. Ah ha. ha, macam mana gabungan tak kena tu? Ah ha, nanti kita tengok. Kejap lagi ha, baik cikgu eh. Ya. Ya. Okey, kita nak tanya jugalah kepada kawan-kawan kita ni. Senyap ha. je. Okey ke tak okey? Tidur ke? Dia boleh sampai. Pelajar-pelajar semua okey ke? Okey. Okey, alhamdulillah seorang je yang menyahut. Yang lain tak okey kot Okey. Ya. Okay. Pada anda semua, kita nak berhenti rehat dulu. Boleh cikgu eh? boleh, boleh. Saya punya partner business partner call. Anu, Anua. Anua call saya jadi pada anda semua yang ke mana. Selepas ini kita akan sambung balik dengan pengajian kita. Alright? Hello, Anua. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, ya masih lagi menyaksikan Road to success SPM 2021 bersama-sama dengan saya Ahmad Azri. Cikgu tersasul saya cikgu ha? bukan apa cikgu sebab saya sebenarnya tak sabar ni nak sambung balik dengan kita punya okay. subjek ni cikgu. Ha, cikgu sebab cikgu, saya dah ya. tahu dah antara strategi-strategi yang kita boleh pakai untuk menjadi usahawan yang berjaya cikgu. Ha, Antaranya betul -betul. inilah macam Aha. L dengan P, K dengan yeah. A dan sebagainya. Mm -hmm. Nampak ha, kita jangan biarkan terbiar sahaja. Ya, kita fokus mm. tau. Ha. <laughs> Okey cikgu, jom kita okay. sambung. Kalau nak tahu Akmah fokus ke tak, mai kita oh, tengok ya. Uh, latihan ya. Okey jadi pelajar-pelajar uh, saya okey. Yeah. Ah boleh boleh cikgu. Silakan. Okay, so uh -huh. pelajar saya uh, uh, di tangan mereka ada modul ya. Boleh tunjuk modul-modul awak semua. Mana? Mana? Uh, mana modul dia? Cik tunjuk. tunjuk. Sebenarnya modul ni uh, saya pun berkongsi sikitlah nama modul ah. Dr Success. Uh. Yeah. Ah. tunjuk tunjuk uh. modul. Tunjuk mana modul. Mana modul awak? Tunjuk modul uh, ah mana? Ha, so, oh ini dia. Ha ya, inilah model yang saya buat untuk anak-anak student saya oh. ya. Jadi saya saya gunakanlah. Uh -huh. Alhamdulillah ada yang uh, membantu sangat-sangat ya. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey, jadi okay. Uh, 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 anak pelajar mungkin boleh buka ya soalan SPM 2014. Okay. Soalan 2B. Ha uh, ya. Uh -huh. Jadi uh, ini contoh soalan SWOT Akmal. Ha uh, ya. Soalan apa ya, cikgu? SWOT spot tadi. Oh, saya saya nak bagi Akmal yang mudah je okay. sebelum kita bagi yang susah pada student Alhamdulillah. kan. Alhamdulillah ya. Okey so maklumat berikut berkaitan dengan Puan Hajar ya. yang bercadang melibatkan diri dalam perniagaan mm -hmm. membekal makanan bermasak di Shah Alam Selangor. Mm ha -hmm. nah, ya itu soalan dia. Kemudian aa, dia bagilah SWOT dekat sini. Ya okay. kita ada sembilan SWOT, analisis SWOT. Soalan dia mudah sahaja. Mm -hmm. Ya soalan yang pertama, dia minta kita buat analisis SWOT Puan Hajar. Okay. Enam markah. Banyak. Di sini cikgu. ada sembilan saja. Ada sembilan isi, dia nak enam saja. Sebenarnya soalan ini sangat bonus untuk pelajar. Hmm. Jadi kalau aku nak cuba, ha. Aku nak cuba yang mana? Cikgu, Mungkin yang pertama. Saya kalau ABCD saya boleh jawab, cikgu. ABC ini aku mahu jawab K, L, P, A saja. Oh, boleh, cikgu. Okey, cuba aku mahu jawab lulusan ijazah sar sains sosial dari Universiti Malaya. Ha. K ke, L ke, P, P ke, A. Okey, kalau hmm. K kekuatan. Yes. Kekuatan, cikgu seratus ma satu markah untuk aku. Oh, bagus satu. Sahaja. Satu. Okay, baru satu markah. ya. So bila pelajar jawab K, okay, dia akan ha. dapat satu markah. Cikgu, dia hanya tandakan sahaja ke atau macam mana, Cikgu? Ya, uh, dia akan tulis kekuatan. Kemudian itu dah lulusan ijazah sajana muda pun oh. boleh. Dapatlah satu markah. Mungkin akan jumpa lagi kekuatan seterusnya. seterusnya. So, dan mention satu sahaja. Satu sahaja. Okay. sahaja. pelajar pelajar okay. dengar tak suara saya dan juga suara Cikgu? Dengar ke? Dengar? Okey, kalau dengar tutup mata. Kalau dengar tutup mata. Okey. <laughs> Semua ikut. Uh, baguslah pelajar-pelajar ini. Okey, okay, okay cikgu. Mereka dengar, okay. Uh, so, uh, okay. mungkin uh, ada pelajar yang nak sambung. Akmal dah dapat satu markah. Alhamdulillah. So, okay, Alhamdulillah, satu okay. kan. Okey, so kita cari lagi lima markah. Ada pelajar yang boleh uh, memberikan uh, dua atau tiga markah seterusnya. Uh -huh. Siapa? Okey. Tak apa, cikgu boleh tanya saya, cikgu. Oh, boleh tanya. Saya dah confident. InsyaAllah. Boleh boleh tak apa saya bantu. Saya... Yalah, budak baru belajar kan. Okey. Okay. So mungkin yang kedua, pengalaman bekerja di restoran kakak dia Aha. selama setahun. Kekuatan juga cikgu. Bagus Akmal. Dua markah. Dua markalah. Okey, lagi soalan okay. lapan. Lagi yang markah yang ketiga, kekurangan modal untuk melakukan perniagaan. Akmal rasa? Ini ada tadi cikgu. Ya. Yeah. Uh, bukan kekuatan. Ya. Yeah. Bukan uh, kelemahan. Ya, yeah, <laughs> eh, Kelemahan cikgu. Kelemahan. Kelemahan. Ya. Yeah. Uh, sebab dia kekurangan modal K kekurangan ha, modal Akmal dah boleh ya ya Okey, yang keempat maka dah tiga tu Akmal Alhamdulillah oh, tiga lagi ok, okay. Uh, yang keempat tidak mempunyai kemahiran ha. dalam perniagaan dia tak ada kemahiran itu kan tadi kita ada empat betul cikgu ya. uh, K adalah kekuatan And lepas tu yang ni apa cikgu L L apa lemah, lemah. kelemahan yang itu cikgu yang lemah uh -huh. okey, good Akmal betul Akmal. sikit lagi boleh jadi usahawan betul betul betul, betul. Okey. Next. Ha, ini kita ujian Okay, Kerajaan menggalakkan penyertaan siswaza keusahawanan melalui skim usahawan siswaza. Ini kerajaan. Oh, nak okay. bantu usahawan. Okey. K di atas, L, ha. P di bawah dan A. So, P, P apa maksudnya, cikgu? Peluang. P, cikgu? Oh, tanya saya maksud, betul jawab. Oh Okey, betul ya, Akmal. Okey, yeah. Akmal dah dapat lima. Satu lagi, Akmal. Okay. Kita cuba. Mm -hmm. Permintaan yang tinggi terhadap perkhidmatan makanan bermasak. Encik Puan Hajar ni, dia nak join, dia nak buka perniagaan bermasak. Permintaan okay. tengah tinggi. Oh, saya rasa itu peluang juga, cikgu. Peluang juga. Yeah. So, cukuplah, Akmal, enam markah. Alhamdulillah. Okey Akmal. Uh, jadi yeah. saya tak perlu student dah ke? <laughs> tak rumah kan? <laughs> jangan, jangan, uh, jangan, cakap macam cantik je. Okey. So, uh, itu untuk ah uh, uh, SWOT tadi. Sebab mm -hmm. tu saya kata ini sebenarnya bonus markah untuk pelajar ya. Sangat mudah. Dia sekadar yeah. nak senaraikan saja dan salin semula. Mm -hmm. Okey. Seterusnya adalah uh, soalan yang kedua tadi. Lepas mm -hmm. kita nilai, kita buat SWOT, kita tak biar dia saja kan? Mm -hmm. Jadi kita pun akan bentuk strategi pembangunan diri tadi. Ya. Ah, ini saya rasa Akmal terketak ketar ni. Ha, ah, Sebab ah. nak kena bentukkan strategi juga kan cikgu kan? Ya. Kita buat sama-sama lah empat, cikgu. Empat, kita buat sama-sama. Okey baiklah. Ha. Ah. Kita buat sama-sama. Ah. Boleh, ya? Buat sama -sama. boleh buat sama-sama. Boleh boleh. Okay. So, saya bantu Akmal. Akmal pun bantu saya. Boleh cikgu. Okey. So pembentukan strategi ni. Tadi hmm. kita ada empat kan. Lepas tu dia nak empat markah saja. Okay. So satu strategi biasa pelajar akan dapat dua markah. Okay. Jadi berapa strategi kita nak Akmal? Dua saja. Dua saja, ya, yeah? hmm. betul Akmal. Jadi kita ada strategi KA, kekuatan hmm. dengan ancaman. Ancaman. Okey. So di sini kita nampak. Tadi Akmal dah bagi kekuatan. lulusan adalah kekuatan bagi dia. Ada ancaman tak nampak kat sini? Tak ada lagi cikgu, saya tak jumpa okay. lagi. Okey, mungkin yang Kedua bawah ni nombor lapan. Apa dia tu? Terdapat beberapa caterer ah. yang menawarkan perkhidmatan yang sama. Caterer tu masih pesaing bagi ya. dia. Ancaman tak? Ancaman cikgu. Yes, ancaman. Tapi sebab Puan Hajar ni lulusan ijazah, kita kata dia golongan yang pakar lah kan. Mm -hmm. Jadi dia boleh tak nak mengatasi pesaing dia? Boleh cikgu. Boleh so Akmal dah dapat dua markah. Mm -hmm. bila Akmal menggabungkan ke K dan juga eh tadi. Cikgu, maksudnya ha. kita hanya kena buat macam tadi tu jelah yang fak segi macam Ka, tingkap tu. Ya, yeah, boleh juga buat tertingkap. Oh. Ha, jadi restoran ataupun Akmal jawab ya strategi KA, ha. kemudian Akmal ambil lulusan ijazah uh -huh. boleh mengatasi pesaing. Ringkaskan saja. Boleh. Mana-mana oh, cara Makan. tak ada masalah. Uh, selagi masuk dia tak lari. Okey. Uh, ya? Okey. Yang kedua Akmal. Mari kita cuba. Uh, Alhamdulillah cikgu. Uh, boleh. Saya dah jumpa balik dah. Uh, Kawan -kawan dah jumpa saya dah. Saya tadi. Pergi uh, uh, mana dah tadi. Sampai uh, okay. hati tinggalkan uh, saya dah. Kira okeylah. lah. Akmal dah sampai tak tu. Kita minta student uh, uh. pula. Sajalah nak beritahu. Saya dah jawab sampai habis dah. Uh, kita so awak boleh berehat. Uh, kita dah boleh balik dah sebenarnya cikgu. Uh, uh. Okey. So uh, siapa kalau boleh ada seorang lagi uh, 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 memberi jawapan. Jawapan, Atira Patricia ha? boleh strategi Atira Patricia jawab uh, bagi bentukkan strategi pembangunan. Yang kedua, Akmal dah jawab dah tadi satu. Um, strategi LP. Okey, LP apa um, awak jumpa uh, Atira? Puan Haja tidak mempunyai kemahiran dalam perniagaan. Okey, peluang yang ada? Pusat Pembangunan Usahawan Malaysia, MEDeT, mengajukan kursus pengurusan perniagaan. Yes. Ha. Betul tak, Ahmad? Akmal pula cik betul ke tak? Betul, cikgu. Betul go. ya. Ini kalau nak murid saya ni, saya bagi dah A. <laughs> Janganlah aku banyak lagi. Oh, Okey. Okay. So dia tak ada kemahiran, tapi medek boleh bantu ya betul. kursus. Medek ni kita ada ya, kat Cyberjaya. Ah. Okey. So itu uh, sub topik yang pertama. Jadi kita okay. boleh beralih ke subtopik yang kedua? Boleh cikgu. Okey ya. Mari kita. Okey, untuk yang kedua, ah ini. Saya rasa Akmal ada, saya ada, mungkin student saya ada cuma sedar tak? Sedar ya. Kemahiran asas seorang usahawan. Kalau kita nak jadi usahawan kita kena ada kemahiran. So ada dua bentuk kemahiran generik. Apa tu kemahiran generik ya? Mm -hmm. Kemahiran generik ini adalah kemahiran yang wajib ada mm -hmm. pada diri seorang usahawan kalau kita nak jadi usahawan. So ada dua jenis kemahiran generik, satu individu, ya uh, kita dan satu lagi hubungan kita dengan orang lain ya jadi individu kita ada empat kita akan terang satu persatu dan hmm. kemahiran hubungan manusia ada lima ingatlah empat dan lima, lima. okey jadi kita pergi satu persatu akmal ya yang ya. pertama uh, kemahiran berfikir hmm dalam berfikir kita ada dua jenis saja kalau seorang tu tak berfikir secara kreatif dia akan berfikir secara kritis kritis ha okey apa tu kreatif ha ya hmm. men Kreatif ni usahawan yang berfikir untuk menghasilkan sesuatu yang baharu. idea-idea baru, dia sesuatu yang baru. Okey, selain daripada kreatif dia akan duduk di kritis. kritis. Ya, yeah? dia banding beza, dia susun atur benda-benda tu. Jadi selalu bagi tahu pelajar, kalau awak pelajar dia memang akan tahu apa tu kreatif sebab hmm. dia belajar di bab 2. Okay. Kritis ni macam dia masih keliru kan. So saya kata awak ingat je apa kreatif. Jadi selain daripada itu dia akan jadi kritis. kritis ya. Kita buat pertimbangan wajar hipotesis semua. Mm -hmm. okay? So itu kemahiran yang pertama, kemahiran berfikir. Fikir. Jadi kalau nak jadi usahawan ni, kita kena berfikir secara kreatif untuk yeah. menghasilkan produk-produk yang lebih baik. Mm ha -hmm. kan? Okay? Kita nak produk yang baru kan? Betul. Ha ya. Okey, kemahiran yang kedua adalah kemahiran membuat keputusan. Apa itu kemahiran membuat keputusan? Memilih satu daripada pelbagai alternatif. Mm -hmm. ha, macam memilih isteri lah kan Akmal. Ha? Ini satu daripada ramai. Macam yeah, itulah, ya. Cikgu. Itu dia. Kita proses memilih. Yeah, satu cikgu. daripada banyak ha. Ha, pilihan. Ya yeah, cikgu. Okay. Cukuplah saya ada satu je cikgu. Ha? Cukup ha. ada satu? Cukuplah satu. Okey. Sebelum nak tentukan satu tu, aku mesti ada banyak kan. Okey. Seterusnya cikgu. Seterusnya baiklah Akmal ya. Okey. Dalam kemarahan buat keputusan ini, saya tekankan kepada pelajar. Awak lah proses untuk membuat Keputusan. Pertama sekali hmm. kita tetapkan matlamat. Apa matlamat usahawan tadi? Ha, matlamat dia kita kan nak kaya. Yes, nak kaya, ha. nak duit, nak untung. Yeah. Ha, ya, ya. Kita dah tetapkan matlamat kita. Kemudian kita kenal pasti masalah. Ha, ya, Apa masalah kita sebenarnya? Mungkin hmm. uh, masa tu uh, kita tak boleh nak me, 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 ni, apa? Uh, memenuhi permintaan itu masalah kita betul tak? Ah. Ha, ya. Kemudian kita wujudkan beberapa alternatif pilihan yep. tadi lah. Uh, kita wujud mungkin ada lima atau enam ya. Jadi kita buat penilaian ke atas alternatif mm -hmm. tersebut, yang mana okay. lebih baik berdasarkan beberapa kriteria lah. Mm. Ha, nanti kita tengok contoh dia. Okay. Kemudian yang kelima kita pilihlah alternatif tersebut. Ha, kita pilih dan kita laksanakan. Kemudian dah yeah. laksana kita nilai balik. Okey ke tak? Kalau tak okey, kita mungkin patah balik pergi cari alternatif yang lain. lain. Okey? Okey. So, boleh kita masuk kepada yang ketiga? Tak boleh cikgu. Ha, tak boleh. Tak boleh cikgu. Oh, kita cikgu. kena, kena bersiarat lah. dia dulu, cikgu. Okey, oh, rehat. Boleh ke cikgu? Cepat sangat penat. Bukan, saya punya bos tak jumpa saya. Cikgu kena Mira Nazir. Ah, kena tak? Ah, ha, ha, dia bos Baru saya. Baru tadi? Okey, okey. Okey, kita nak bersiarat. Anda semua ke mana-mana selepas ini akan sambung balik dengan kita dengan subjek Pengajian Keusahawanan dalam Road to Success SPM 2021. Ah, Mira, sekejap. Mira. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Norella binti Ibrahim Ibu kepada Atirah Batusha binti Amran Dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Ingin mengucapkan Selamat Maju Jaya Kepada semua calon SPM 2021 All the best Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nozawani Binti Osman, ibu kepada Muhammad Faiz Haikal bin Muhammad Faris dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan, ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Kepada anak Umi Muhammad Faiz Haikal, Umi sentiasa berdoa agar Allah memurniakan kejayaan buah abang di dunia dan di akhirat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Hawaluddin bin Kamis, Bapa kepada Lailatul Zayani binti Awaluddin dari Sekolah Menengah Teknik Wantan ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM 2021. Semoga semua berjaya di dalam pendidikan. Terima kasih. Alright, Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, Cikgu. Yeah, yeah, Tadi kita dah tengok dah kan antara betul-betul soalannya. Uh -huh. Dan apa lagi Cikgu nak kongsikan kepada kami semua? Okey, Baiklah, Akmal. Ya. So, saya sambunglah ya, untuk kemahiran yang seterusnya. Yeah. Masih lagi dalam genre individu iaitu kemahiran pengurusan masa ya bukan usahawan hmm. saja kan maknanya kita sendiri pun ada uh, merancang pengurusan masa jadi ini secara umum saja ya mm -hmm. kepentingan pengurusan masa sebenarnya uh, specialnya PKU ni ya pelajar boleh menjawab uh, pengetahuan sedia ada mereka yang di luar daripada konteks sebenarnya oh buku teks ha ya sah. kalau pengurusan masa apa saja yang orang boleh bagi kenapa pentingnya pengurusan masa, masa. untuk meningkatkan produktiviti dan keuntungan bila cukup masa barang keluar so keuntungan pun meningkat. Order boleh masuk lagi. Mm -hmm. Ha kan? Okey, yang kedua meyakinkan pelanggan terhadap bekalan dan perkhidmatan yang dijadualkan. Contohlah kan kalau tukang jahit. Mm. Dia janji sebelum raya tak mm. siap. Rasa marah tak? Kita bako Akan je. Tak yakin ya. So, saya pun tak nak hantar dah. Tak yakin. Betul, cikgu. Kan hari raya kan? Yap. Walaupun dalam suasana uh, PKP, PKPD kita tetap nak beraya. Yes. Okey, yang ketiga mengurangkan kos buruh. Mm -hmm. Kalau Berlanjutan barang tak boleh keluar hmm. kena buat OT bertambah tak kos bertambah cikgu ya yeah, sangat bertambah kena bayar kos OT apa apa kita panggil OT overtime, overtime. kan ya yeah, masa tambahan ya yeah. dalam hmm. bentuk gaji dan upah hmm. dan yang ketiga ya yeah, kepentingan pengurusan masa mewujudkan reputasi yang baik jadi hmm. kita akan sentiasa repeat repeat pergi kepada uh, apa usahawan tersebut ya yeah. hmm. okey seterusnya uh, kaedah ini pentinglah untuk kita merancang masa ya yeah. Uh, sebelum saya datang pun saya dah buat dah ni rancang masa saya kan okey pertama kenal pasti perkara penting itu saya list dekat atas makin ke bawah makin tak penting ya uh -huh. okey bagi masa mengikut keutamaan tugas yang utama saya lebihkan masa dia yang tak utama mungkin uh, sikit saja uh -huh. saya rancang jadual kerja kemudian yang keempat ni kenal pasti tugas pekerja bawahan Akmal jangan buat semua wow. ah ha, kan bagilah kepada orang bawahan supaya kita boleh sama-sama uh, membantu ya. Mm -hmm. Okey, agenda mesyuarat perlu ditetapkan. Kalau mesyuarat kata 2 jam, 2 jam, jangan ada lebih. Ha, nanti dia dah, dah tak efisien. Okey. Mm -hmm. Masa bekerja tidak diganggu oleh perkara-perkara peribadi. Ha, ya. Dia dah dia dah hadiri sesuatu majlis, okey, ada pula masalah pula. Kecuali kecemasan kita boleh maafkanlah. Ya. Yep. Okey, catatkan perkara yang perlu dalam diary ya. Walaupun diary ini sebenarnya uh, tradisional tapi saya rasa masih berguna kan? Yep. Dan buat penilaian secara ...berterusan. Berterusan. Okey. So ini uh, saya bagi satu contoh soalan SPM 2018, soalan 2C ya. Peningkatan permintaan uh, menyebabkan Ahmad uh, terpaksa uh, menambahkan pembelian mesin dan perlu membuat keputusan sama ada membeli secara tunai atau sewa beli. Uh, beli. Hmm. Okey. So terangkan tiga langkah seterusnya dalam proses membuat ke keputusan. keputusan. Okey. Saya rasa uh, dosen saya mungkin Aida boleh jawab? Ya, yeah, Sharifah Aida. Sharifah Aida, saya panggil Cik Pa. Ha, Cik A ha, Cik, Cik, Cik Pa. Cik Pa kat Pah Pah saya pa. ada boleh. Okey. Okey okay, Aida boleh bagi Aida? Okey. Boleh. Silakan. Eh okay. uh, tajuk dia proses membuat keputusan. Okey, dia dah bagi tajuk so Aida pun pilih tajuk tu. Seterusnya Aida jawapan? Uh, fakta pertama menilai alternatif. Iaitu okay. uh, Ahmad perlu menilai sama ada dia, dia perlu membeli secara tunai atau sewa beli yang dapat meningkatkan pengeluaran tetapi pada kos yang rendah. Ah, okay, ya, So, dapat dua markah di situ. Mm -hmm. Seterusnya, Aida, fakta yang kedua? Fakta yang kedua, memilih alternatif. Iaitu okay. uh, Ahmad perlu memilih sewa beli untuk penjimatan kos. Okey, yang di sini Akmal. Ya. Kalau Akmal ataupun pelajar, dia boleh terus pilih maknanya dua-dua akan dapat dapat markah. Dia bagi secara tunai dapat markah, dia pilih sewa beli pun dapat markah. Ha ya cuma dikena pilih lah. Ha dia tak boleh tinggalkan, ha, dia perlu membeli atau tak boleh. Dia kena jawab oh, salah satu, pilih salah, salah, salah satu. Salah satu. Okey, fakta yang ketiga Aida untuk markah yang kelima. Fakta yang, tiga, yang ketiga melaksanakan alternatif Okay, Ahmad pergi ke kedai untuk melaksanakan keputusannya mm -hmm. untuk menguruskan pembelian secara sewa beli mesin. Ha, so dia laksanakanlah uh, keputusan dia pergilah oh, ke okay. kedai. Jadi kita tengok jawapan Aida ya. So inilah mm -hmm. uh, saya bagi markah hijau ni markah untuk Aida. Tetapi yang merah ni kenapa saya pangkah? Ha ya sebab okey dalam soalan dia dah bagi. Dia mm -hmm. dah bagi Ahmad tu kekurangan uh, produk. Yep. Itu masalah dia. Kemudian dia dah ada alter nati jadi mm -hmm. bila pelajar menjawab satu, dua dan tiga, pelajar tidak dapat markah ha ya walaupun step dia betul ha jadi Aida mula menjawab dari soalan yang keempat okey ha, ya okey seterusnya uh, soalan kedua okey Ini pengurusan masa ya mm -hmm. okey so uh, jadual contoh soalan SPM 2014 yeah. uh, berkaitan dengan Encik Zizan ya pengeluar produk kesihatan jadi apa perkara yang perlu dipertimbangkan oleh Encik Zizan bagi memastikan agenda yang dirancang ni semua je berjalan. Ha, kan tak ada ni. Okey, lima markah sahaja. Oh, banyak cikgu. Ha, banyak eh Lima satu markah pun banyak sebenarnya. Betul. Okey, jadi di sini ada student saya. Hmm. Okey, siapa? Uh, Volunteer ke apa cikgu? Ani ke cik Wana ke? Dua-dua, dua. Saya -dua. dua -dua. rasa orang sama. Ha. Okey, Hana, Hana. Hana. <coughs> Okey, boleh Hana. Ah uh, tajuk dia kaedah merancang masa. Okey, okay. merancang masa. Okey, yang pertama Cik Zizan uh, perlu mengenal pasti perkara yang lebih penting dalam agenda dia. Okey, yang kedua. Uh, uh. Yang kedua Cik Zizan perlu mengenal pasti tugas yang boleh diberikan kepada orang bawahan. Okey, yang ketiga yang ketiga contohnya pada okay. jam 10 uh, hingga 11 pagi ah, ya? perbincangan dengan pembekal bahan mentah perlu diserahkan kepada pengurus pengeluaran. Ha ah, bagus hmm. Ana ya nak bagi contoh. Okey yang keempat Ana. Yang keempat uh, Encik Zizan perlu memastikan urusan kerja tidak diganggu oleh urusan peribadi. Okey apa ada contoh tak Ana dalam Jika. dalam masa dia. Hmm. Contoh dia tindakan Encik Zizan yang keluar awal pada majlis makan malam ah. untuk sambutan hari jadi isterinya adalah tidak betul. Okey, hmm. ini dia baru rancang. So kalau Akmal pun tengok sini, dia bersama syarikat pembekal pukul 8 hingga 10 malam. Ya. Tapi pada 9.30 dia dah keluar. Hmm. Ha, dia ganggu tak? Ah ha, peribadi ya. ya. Ha, urusan peribadi mengganggu. Ha, jadi inilah skema jawapan dia yang nah, Hana pun ya? dah jawab. Ha, dan okey dalam menjawab ni awak boleh gunakan stimulus yang diberikan dalam soalan. Mm -hmm. Ha ya macam ni dia kata pada 9.30 Zizan keluar awal, sedangkan majlis bersama pemegang tamat pada pukul 10, 10 malam. malam okay. kan? So dia kena padam uh, ada kena hapuskanlah agenda tu kena ubah balik. Kena ubah ha. balik. Okay. Ada masa untuk saya ha. nak soalan? Ha. Ha. Minta maaf cikgu kita oh. kesutukan masa sebab saya pasti semua pelajar-pelajar kita daripada sekolah menengah teknik kuantan ni semua nak menjawab cikgu. Ya betul. Ha. Tapi apa kena kendaya insyaallah nanti kita ada ha. next ya, lagi ya. kan. Okey cikgu, sila beri rumusan apa yang kita dah belajar pada petang ini bagi subjek ini cikgu. Okay. Silakan. Okey baiklah ya untuk untuk subjek untuk bab 3 ni ya pembentukan keberi, keperibadian keusahawanan. Okey, pelajar perlu ingat saja ada tiga topik yang pertama ya awak ingat swot dan juga strategi membentuk uh, ke, apa uh, strategi pembangunan diri kemudian kita masuk tadi ya yep. kepada uh, apa kemahiran ya yeah. ada dua jenis generik satu individu satu hubungan manusia empat untuk individu dan lima untuk manusia mm -hmm. ha, ya. jadi ingat uh, apa uh, dalam SPM uh, dia akan disokalah uh, sebenarnya uh, untuk PKU ni dia tak, tak tak adalah. Ini apa apa yang pelajar fikir uh -huh. yang uh, logik kita boleh terima. Okay. So, usahawan itu kan luas. Betul, cikgu. Ah, cikgu, di, yeah. uh, apa orang kata kita ada masa sedikit, cikgu. Oh, cikgu uh, saya macam nak tahu lah pelajar-pelajar kita ni kan yang ada bersama dengan ha. kita di Didik TV ni kan. Uh, saya nak tahu diorang kalau nanti one day diorang jadi usahawan kan. Saya nak tahu diorang nak meniaga apa. Boleh yeah. saya tanya mereka, ha. cikgu. Ha, Hana Azwani, awak nak meniaga apa nanti, Hana? Buat kek ke? Wah. Buat kek kot. Ini mesti buat kek mesti sedap ni. Ha, ah, nama kek dia kek kot. Kek Okey. Eh, boleh jadi nama. Seterusnya so, eh? ni yang sebelah yang sebelah <laughs> tu. Sharifah Aida, awak nak berniaga apa ni Sharifah? Kalau saya saya akan buka kafe jual kopi. Oh, awak masih coffee lover kan? <laughs> ah, tapi ah, Aida Yeah. Awak kopi lover tapi saya I'm your lover. Okey, oh. seterusnya. <laughs> Okey, Atira Patricia awak nak ni apa ni Atira? Um by two at itu dong jenama sendiri. Ah agak-agak apa nama brand awak? Tak tahu. Tak juga Atira. Atira, insya-Allah kan. Ha saya doakan amin. Okey ini a abel kita ni acak-acak acak jawab apa acak. Uh, InsyaAllah saya akan buka dua oh, dua syarikat oh. satu untuk fashion designer lagi satu untuk makanan. Wah. Ajap. Nanti InsyaAllah. jangan lupa sponsor baju saya kalau saya <laughs> nak pergi event-event boleh ke? Boleh insya-Allah. Mantap. Ingat tau ini kita ada saksi ramai eh. <laughs> <laughs> Okey, Tair Lailatul. Awak nak meniaga apa ni Lailatul? Saya nak uh, buka syarikat pelaburan. Ooh, oh, oh. Wah. mata Oh. Uh, uh, RM RM. Terus saya nampak RM RM <laughs> kat mata. Okey <laughs> apa-apa pun saya doakan segala semua usaha dan juga cita-cita yang diimpikan oleh mereka ini akan berjaya satu hari nanti dan juga mereka akan mendapat keputusan yang cemerlang suatu SPM nanti cikgu kan dan cikgu ha. terima kasih banyak, banyak cikgu thank you so much di atas orang kata perkongsian itu tadi dan uh, kepada anda semua kalau ada salah dan silap saya mohon maaf kita jumpa lagi assalamualaikum ciao.